pagi. Nama saya Jessica Gondok Anak Bukan. Saya student daripada Commercial Kitchen semester 3, Bachelor of Hospitality and Management, Universiti Utara Malaysia. So hari ini saya akan bawa korang tengok saya masak western, menu western, iaitu chicken chop with black pepper sauce and company with veggie and mashed potato. So enjoy my video, dan jangan lupa juga subscribe channel Makan Siswa, like dan share. So stay tuned and enjoy. Yang kita perlukan untuk buat chicken chop ni, kita perlukan telur, tepung dengan ayam. So ayam ni kita perlu perap dengan garam, lada dengan chicken stock. Okay, untuk ayam tu tadi, sebelum kita perap dengan garam, chicken stock dan pepper, pastikan ayam ni dibuang tulang dia dulu. Dan pastikan juga ayam ni diketuk untuk mendapatkan texture yang betul. So ayam ni tadi akan disalut dengan tepung, lepas tu disalut dengan telur, dan kemudian disalutkan balik dengan tepung semula ataupun lebih baik breadcrumb. Okay, lepas ayam itu disalut dengan tepung, ia akan digoreng menggunakan kaedah deep frying untuk mendapatkan ayam tu masak dengan sekata. Bahan-bahan untuk black pepper sauce adalah chicken stock, garam, pepper, di tepung yang dicampur dengan air, garlic, butter, black pepper, sos tiram, di sos kicap kat dengan bawang besar. Okay, untuk black pepper sauce ni, mula-mula letakkan butter yang secukupnya dan tumis bawang. Lepas tu letakkan bajuhan air tepung tadi. Lepas tu letakkan sos tiram dan kicap pekat. Lepas tu kalau sudah gaul-gaul dia, lepas tu letakkan black pepper yang secukupnya. Akhir sekali boleh letakkan full cream milk ataupun cream untuk membuatkan sos itu lebih pekat. Dan jangan lupa juga taruhkan garam, pepper dengan chicken stock untuk gabungan rasa yang lebih hebat. Okay, untuk mashed potato, rebus kentang sehingga empuk dan lenyekkan. Lepas tu letakkan garam, pepper dan chicken stock, dan juga butter serta susu full cream. Okay, untuk veggie kita perlukan carrot, broccoli, baby corn, garlic, onion, salt, pepper and chicken stock. Okay, untuk veggie ni, untuk pengetahuan you all, veggie ni sudah di blanch. So mula-mula masukkan butter secukupnya, kemudian tumis onion dan garlic. Lepas tu masukkan air sedikit saja dalam 1 sehingga 2 sudu macam tu, dan masukkan salt, pepper dan chicken stock. Gaul-gaul-gaul, dan lepas tu masukkan veggie dan saute dengan lama dalam 1 minit macam tu, sebab dia sudah di blanch.